Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Tindakan pelawak asal Singapura iaitu Jocelyn Chia menyentuh isu kontroversi berkaitan tragedi kehilangan pesawat milik Malaysia iaitu MH370 komedi berdiri yang dipersembahkannya membawa padah. Menerusi laporan M-Star, akaun Twitter dan Instagram milik Jocelyn sudah pun digantung, dipercayai akibat menerima banyak laporan daripada pengguna media sosial. Susulan itu, ramai rakyat negara ini meluahkan rasa gembira dengan perkembangan terbaharu itu kerana keceluparan mulut pelawak berkenaan melampaui batas dan bersifat provokasi. Rata-rata netizen menyifatkan sikap masyarakat Malaysia yang prihatin dan sepakat mampu memberikan impak sehingga dapat melenyapkan akaun media sosial Jocelyn hanya dalam masa beberapa jam. Dahsyat netizen Malaysia, hanya dalam beberapa jam sahaja akaun Jocelyn hilang, Israel pun boleh koyak, apa yang anda boleh jangkakan, tulis netizen. Bagaimanapun, buat masa ini, didapati akaun YouTube Jocelyn iaitu Jocelyn Chia Comedy serta akaun TikTok pelawak berkenaan dilihat masih lagi aktif. Jocelyn sebelum ini tular di media sosial kerana beberapa kali dengan sengaja mempersendakan Malaysia dalam sketsa komedinya. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.